Okay, Assalamualaikum semua. Okay, hari ni nak promote serai. Ada buyer dia nak ambil serai dalam 2 rumpun, dalam 20 kilo. Aku baru lepas cabut daripada kat sini lah. Yang kat sini. Okay. Nah, ni serai yang dah matang. Okay. Ada lagi yang dekat belakang reban, ada 5 rumpun hari tu dah 5 rumpun dah jual masa hujung tempoh hari tu. Okey, ni serai baru kita lepas cabut. Lepas tu kita buang ni tepi, lepas tu kita akan buang lah dia, kita akan cuci lah. Okey. Yang ni ada berapa rumpun lagi? Banyak giyut. Ha, ada sampai sana lagi. Okey, kalau korang yang berminat nak cari serai segar, okey, korang boleh lah WhatsApp terus. Okey, ni kita punya memang nampak ni. Okey, serai memang besar. Ni muda lagi. Okey. Kalau korang berminat boleh terus WhatsApp lah. Boleh kalau nak post pun boleh, tak ada hal. Kalau ataupun nak datang ke Kuala Pilah terus nak ambil stok boleh, tapi bagi tahu dulu lah sebab kita akan siapkan proses dulu macam ni. Ini belum post habis proses lagi, kita akan cuci lah semua, bersihkan, lepas tu bagi kita jual lah. Kalau korang berminat boleh lah WhatsApp terus. Okey. Untuk yang stok akan datang Raya Haji. Raya Haji nanti cukup stok ni. Okay, lagipun kita ada dalam, kita pun dah tengah proses untuk tanam balik. Dah pecah-pecah dekat belakang, dekat area-area reban. Okay, yang ni je yang tinggal. Okay, kalau korang berminat bolehlah WhatsApp terus. Thank you for watching. Jangan lupa like, komen dan subscribe lah. Okay, bye-bye.